خوب سایه آرش نوفل به محمد نور لازمی داری کلاس لیما بستاری اشکه کمهان سکتو akan menyampaikan pantun berkali berjudul Duk Canggu. Pantun ini ciptaan saya sendiri dengan bimbingan guru bahasa Melayu saya. Anak ayam turun 10, mati seekor tinggallah 9. Rela berkorban tidak mengeluh, itulah Duk Canggu pahlawan Kelantan. Anak ayam turun 9, mati seekor, tinggallah 8. Itulah Tok Canggu, pahlawan Kelantan, Haji Hasan nama kelahiran. Anak ayam turun 8, mati seekor, tinggallah 7. Haji Hasan nama kelahiran, anak didik Tokku Palu. Anak ayam turun 7, mati seekor, tinggallah 6. Anak didik Tokku Palu lahir di daerah bernama Jeram. Anak ayam turun 6, mati seekor, tinggallah 5. Lahir di daerah bernama Jeram, benci British, pantang bekerjasama. Anak ayam turun 5, mati seekor, tinggallah 4. Benci British, pantang bekerjasama, mengutip cukai berkali lipat. Anak ayam turun 3, mati seekor, tinggallah 2. Rakyat hidup bermurang kerja, cukai tinggi, bermacam perkara. Anak ayam turun 2, mati seekor, tinggallah 1. Cukai tinggi bermacam perkara, Tok Canggu bangkit menentang seteru. Sekian, terima kasih.